sekarang kita dengan Brother K dekat booth Vespa. Dekat booth Vespa. So kita akan tengok mesin ni lah. Okay. So bang, sebenarnya apa benda bang? Yes, ini apa? Suasa guys. Ini model Vespa lama actually. Okay. Model ni dia panggil GTV 300cc. Okay, GTV 300. Okay. So 300. Model ni dah lama. Model 2000, tak senyap saya, 2012. Macam okay. Itulah model ni. So model lama di upgrade, dimodifikan jadi macam ni. Okay. Dengan right. Kita dah kategorikan model ni macam full accessory lah. Kita dah upload semua full accessory. Daripada start daripada tayar, rim. Rim dia kita pakai rim Marus. Jangan tanya harga, nanti kita seram. Rim ni rim Forge bang? Ya. Yeah. Okay, rim Forge. Lepas tu kita nampak situ ada all-in. All-in, ya. Yeah. All-in custom. All-in custom eh? Yeah. Untuk Vespa. Untuk Vespa. Okay. So, tayar kita dah tukar pakai tayar Maxxis. Cover horn kita pakai Rizoma. Oh, ini pun lain eh? Ya, yeah, ini pun dah lain. Pakai okay. Rizoma, alloy. Brake lever pun kita dah pakai Brembo original. Oh, ini pun dah Brembo. Ya. Yeah. Banyak dah barang-barang. So, maksudnya brake pun sama. Okay, brake kanan pun sama. Ya, yeah, RCS 14 dengan RCS 17 eh? RCS 15. Contoh tu lah, motor ni kita nampak beza dia, lampu ni abang. Ya. Lalu, tak untuk model GTV. GTV model dia memang lampu dekat sini. Lampu kat bawah eh. Kalau model GTS, lampu dia yang macam kat belakang tu lah. Okey. So model GTV ni memang lampu dekat design bawah. So GTV ni dia ada keluar special edition juga. Okay. GTV Sejoni edition. Okey. Itu memang kalau nampak yang nombor 6 macam ni, dia panggil Sejoni edition lah. Oh. Okay. Dia memang dia punya trademark nombor 6 tu Sejoni edition. Kalau saya tengok tadi belakang pun dah Brembo eh? Yes. Depan belakang dia dah pakai Brembo. Okey, kita belakang dia. Pakai wheelet. Right. Cover semua kita dah upgrade, kita bertukar warna chrome. Okey, chrome. Furex belakang pun kita dah tukar Rizoma. Oh, ini pun bukan original eh. Bukan original. Pakai juga eh. Yes, semua Rizoma. Alright, so macam ni lah bang, ini dah boleh kata full modified kan? Ya. Yeah. So kalau anggaran kos lah, berapa dalam daripada basic, standard sampai jadi macam ni lah? Berapa anggaran? Susah lah nak cerita bro. Sebab kalau tengok kat rim pun dah RM10,000. Apa dia bang? Rim dia. Rim sahaja RM10,000? Suspension pun depan sahaja dah RM10,000. Okay. So harga motor dalam RM30,000. Aksesori saya rasa lebih kurang dalam RM340,000. Modification saja. Untuk dapatkan kepuasan motor macam ni. Ni belum cerita pasal enjin lagi. Banyak lagi barang-barang untuk enjin kita boleh tukar. Barang-barang untuk yang benda-benda lagi lah nak perhatikan kita untuk motor ni. So kalau macam orang baru-baru nak beli Vespa lah bang, model apa yang abang nak show kan? Kalau baru-baru eh? Kalau baru-baru saya rekomenkan untuk Spring 150. Ataupun Primavera 150, bolehlah untuk yang baru nak try motor skuter Vespa. Dan kalau dah rasa CC kuasa untuk 150 ni, korang boleh upgrade ke 300cc. Sebab enjin 300cc sekarang dia dah upgrade ke horsepower lagi tinggi, kita panggil HPE, High Performance Engine. Yang model yang belakang ni, itu enjin dah beza dengan yang ni, ini model lama. So horsepower dia different sikit naik. So dia punya power lagi tinggi lah, so lagi selesa. So apa lebihnya bang Vespa ni compare dengan motor lain? Lifestyle. Lifestyle, culture. Culture. So bila kita dalam community Vespa ni, apa-apa kita update dengan Vespa punya group. So kita ada Vespa Day Malaysia, kita ada Vespa Day World. Banyak lagi event yang ada dekat Malaysia ni. Boleh katakan setiap bulan kita ada ride. So follow je Vespa punya page, kita akan ada buat lagi Melaka. Next month kita ada pergi Penang. Banyak bro, Gibai. So banyak aktiviti eh. Banyak aktiviti. Tak rugi lah. So macam ni lah, dia kata kalau kita beli motor, ada yang beli motor tu hanya pergi kerja balik kerja. Betul. Tapi kalau kita beli Vespa, Vespa tu bukannya untuk guna pergi kerja, daily use. Dia juga sebahagian hobi kau orang. Contoh macam ni lah hasil dia. Again. So hari-hari, hari-hari benda yang seronok lah. Benda yang seronok lah. Benda ni takkan habis. Benda ni tak akan habis. Tak akan habis kepuasan kau, nafsu kau sentiasa ada,
dengan barang-barang Vespa ni. Okey, terima kasih banyak. Alright, okey. So kalau mana-mana yang nak Vespa tu boleh ping aku terus. Okey, datang ke Motor Flat PJ, kita boleh ajar A to Z daripada motor kau kosong boleh jadi macam ni. Tak ada masalah abang eh? Tak ada masalah. Boleh punya. Apa-apa boleh buat, janji ada pulus.